Uh, tajuk malam ini adalah kesan-kesan tidak menjaga mata. Kesan tidak menjaga mata ataupun akibat pandangan yang buruk. Satu kali satu orang telah datang pada majlis Hazrat Usman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Yang mana orang ini dalam perjalanan ke majlis Usman dia telah um, mengimbau pandangan mata ke arah ghair muhram. Bila sampai di majlis Osman radhiyallahu anhu, maka Osman satu orang khalifatu Rasulillah sudah tentu mempunyai hati yang suci. Dia cam daripada kesan mata fulan tadi. Lalu beliau beliau uh, mengatakan, "Ma bala aqwamun yatarashahu az-zina yatarashah min a'yunihim." Apa telah terjadi kepada kaum yang mana apakah telah terjadi kepada kaum sedangkan di matanya ternampak kesan zina. Nah, ha, itu dia kata dia tegur. Apa telah dia dia tegur tu secara umum lah. Tak tegur direct kan. Kalau tegur direct depan majlis, tegur pun ada syarak dia juga kalau nak tegur untuk infradi seseorang, tak boleh tegur dalam majlis. Kena panggil seorang-seorang bagi minum chai dulu ha, supaya tak jatuhkan martabah ataupun maruah dia. Ha, tapi kalau nak tegur, walaupun kita niat pada seorang, tapi kita ungkapkan lafaz secara umum. Macam inilah, mabal kaumin, mabal akwam. Apa terjadi pada kaum hari ini yang mana kesan zina ternampak jelas pada mata mereka. Itu call Sayyidina Osman. Jadi orang itu agak pelik, hairan. Dia kata, Ai, macam mana dia nampak ni? Kan? Ada ilmu gaib ke? Ha, maka orang tadi tanya Osman berkenaan dengan itu. Kan? Dalam kitab lain saya baca dia kata la la wahya ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi wahyu selepas baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah orang itu nak sindir Osman pula. Oh, nampaknya ada nabi lain sekarang yang turun wahyu. Lepas nabi Muhammad ada nabi lain lagi yang turun yang diturunkan wahyu padanya sehingga dia nampak semua kesan buruk orang. Tapi apa jawab Osman radhiyallahu anhu? Uthman jawab sebenarnya ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia jawab dengan hadis dia kata ittaqu firasatal mukmin takutilah firasah orang mukmin فانه ينظر بنور الله kerana orang mukmin tadi dia melihat dengan nur Allah Subhanahu wa taala nurullah yang dipancarkan ke dadanya menyebabkan hatinya jelas bersih suci seperti cermin yang boleh menyuluh keadaan kefiat hati seseorang hamba Allah yang lain. Ha jadi wali-wali Allah itu bila mereka melihat mereka melihat dengan nurullah. Bukan wahyu, wahyu tidak ada lagi selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini disebut sebagai firasata, firasah, firasah, mu'minana. firasah mukminanah. Firasah mukminanah. Firasah orang mukmin. Ha bukan firasah jin. Ada setengah dia nampak benda-benda perkara-perkara yang rait orang tadi tok tok bomo ataupun pengamal-pengamal pengobatan -pengamal setengah mereka mereka melihat dengan pandangan jin mereka melihat dengan mata jin melihat dari mata pentempurung bukan melihat dari mata burung <laughs> melihat dengan mata jin dia tumpang mata jin dia nampak habis Kaabah Baitullah Makkah, Madinah Los Angeles semua kalau jin boleh bergerak satu tempat satu tempat dengan dengan apa dengan laju dan pantas itu bukan. Tapi orang mukmin mereka melihat dengan firasat. Jadi kata Uthman, takut firasat al mukmin. Takutilah kamu firasat orang mukmin. Kenapa mereka itu orang mukmin tadi mereka melihat dengan nur Allah. Para ahli kasyaf mereka menulis dengan tidak menjaga mata akan timbul kesan zulmah di mata. Kesan zulmah di mata. Yang mana orang yang ada basirah akan jelas mendapat nampak akan perkara ini. Ahlul basirah jelas nampak perkara ini. Satu basarah, satu basirah. Basarah adalah pandangan zahir, pandangan fizikal, mata luar ni, mata lendir ni, biji lendir ni. Satu basirah, basirah ini adalah mata hati. Jadi ahlul basirah, orang-orang yang punya pandangan mata hati mereka kenal. Nampak kesan zulmat yang jelas di mata orang yang tidak jaga mata. Ha. Ya, yang ni, orang yang ahlul basirah mereka mengenali orang yang tidak jaga mata nampak kesan zulmat dan orang yang afif menjaga kesucian diri orang yang muttaqi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala jelas kelihatan nur di mata-mata mereka ha jadi kalau kita tak jaga mata kita pergi kepada Allah kita tak boleh nak soroklah tak boleh nak sorok bau budu tak boleh nak sembunyi kesan kelakuan mata, kelakuan maksiat kita di depan mereka. Mereka nampak dengan jelas, mereka melihat dengan nurullah. Kisah Syekhul Hadis Maulana Zakaria rahmatullah Ali berkata, satu orang yang mana dekat dia nak mati, bila ditalkinkan kepadanya kalimah la ilaha illallah, maka dia jawab apa? Dia flashback cerita lama dia, dia kata satu kali aku pergi ke pasar untuk membeli satu tuala dengan uh, dengan seorang wanita di di pasar tadi. Maka aku terpandang dengan si penjual wanita yang cantik indah tadi, aku pandang kepadanya uh, dengan pandangan yang penuh syahwat. Maka dalam keadaan itu dia meninggal. Kisah ini ada dinukilkan oleh Muhammad Zakaria dalam Fadail Amal. Ya. Jadi disebabkan kesan tak jaga mata dekat nak mati itu nampak dia punya kesan. Ha, natijah dia tak dapat ungkapkan kalimah la ilaha illallah. Dia dah sebut aku pernah pergi pasar tengok fulan fulanah wanita tu cantik. Aku duk tengok perhati wajah dia sampai nak mati pun dia duk duduk, duduk tazkirah benda tersebut, mati dalam keadaan tersebut. Fali azabillah. Allah selamatkan kita. Satu kali Ibnu Jauzi rahmatullah ali telah menulis Ibnu Jauzi rahmatullah ali dia telah menulis bahawa cerita tentang satu peristiwa berlaku di Jamik Masjid di Mesir di masjid di kawasan satu masjid jamek yang mana satu kali seorang muazzin dia naik di atas menara masjid untuk pergi azan bila masuk waktu dia panjat kan dulu mana ada uh, speaker macam kita ni dulu nak pergi azan terpaksa mendaki naik tempat tinggi dia ada menara untuk azan maka muazzin tadi naik mendaki tangga sampai ke menara dia nak azan tiba-tiba dia terpandang daripada menara dia tu terpandang di sebelah masjid tu ada rumah jiran dia di atas di atas atap kan ha, orang-orang Arab Mesir Mekah Madinah dan sebagainya Pakistan begitu juga mereka suka musim panas mereka duduk di atas atap jadi terpandang matanya di atas atap tadi seorang wanita Nasrani yang cantik jelita kan ha, maka terfikir dalam hatinya hmm dan dia kata ini orang ni menyewa di sebelah Han. Maka terdetik dalam hati dia kata Okey baiklah lepas azan nanti Aku nak turun, aku nak ta'ruf Nak berkenalan dengan wanita tadi Aku azan dulu, lepas azan dia pun turun Maka bila sampai di depan pintu jiran dia Dia ketuk pintu Maka keluarlah ayah si wanita jiran tadi Maka dia pun dialoglah dengan ayah wanita tadi Maka dia dapat tahu bahawa wanita itu masih Seorang anak dara Belum dipinang oleh sesiapa pun Maka Muazzin tadi minta izin pada ayah dia. Dia kata, aku ingin kahwin dengan anak kamu. Maka ayah wanita tadi kata, okey boleh. Dengan syarat, kamu kena kabul mazhab kami. Ia ni kamu kena masuk Nasrani lah. Kalau nak kahwin dengan anak, anak aku. Maka disebabkan hati Muazzin pada waktu itu dipenuhi dengan ghalbah syahwat. Syahwat yang terlalu menguasai dirinya. Maka dia kata apa? Baiklah aku akan terima. Ha. Baiklah, aku akan terima. Ha. Dia, duduk, dia duduk berdialog uh, dengan apa? Uh, dengan ayah uh, si wanita tadi. Ayah dia kata, ayah wanita tadi kata, Okey, kalau kau terima, baiklah, kau naiklah. Naik atas -atap, atap bumbung rumah kami ni, kita boleh cerita lebih lanjut lagi. Kita boleh cerita mengenai nak kahwin, nak pinang macam mana. Dengan lebih detail lagi. Kamu naiklah ke atas anjung ataupun uh, atap rumah kami. Maka si Muazzin tadi, dia pun mendaki-mendaki Uh, dia, tangga nak naik rumah jiran dia tadi semasa dia mendaki macam mana Allah uh, kudrat Allah Subhanahu Wa Taala kaki dia terge tergesel ataupun kaki dia terpeliok kan kaki dia uh, terpeliok maka dia pun jatuh daripada tangga dalam keadaan tengkuk dulu maka tengkuk dia pun patah mati dalam keadaan hati ingin berkahwin dengan wanita Nasrani fal ya'zubillah Allah mahfazna minhu Inilah kesan pandangan mata. Naik ke menara dengan tujuan untuk apa tuan-tuan? tujuan untuk azan. Azan itu dakwah utama, dakwah yang sempurna. Tapi disebabkan tak jaga mata, sekelip saja pandangan mata, tak sampai 10 minit dia jatuh daripada tangga mati dalam keadaan keinginan berkeinginan untuk tukar agama dan berkahwin dengan wanita Nasrani. Semoga Allah selamatkan kita. Itu kesan buruk daripada tidak menjaga mata. Tajuk seterusnya tuan-tuan kasi Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjaga mata ini akan dapat balasan yang ghair muayyanah. Akan dapat balasan yang tidak ghair muayyanah makna tidak ada penentuan, tidak ada penentuan yang khusus. Tidak kata jaga mata nanti akan disiap kulit, tak jaga mata nanti akan dicongkit tak ada. Dia tidak ada balasan yang tetap. Malah balasan Allah Subhanahu Wa Taala mengikut sejauh mana dia memandang dengan syahwat yang ada pada di dirinya. Firman Allah Subhanahu ya al wa taala ya'lamu kha'inatal ayun wama tukhfis sudur. Allah Subhanahu wa taala mengetahui pengkhianatan mata seseorang wama tukhfis sudur dan barang apa yang terkandung tersembunyi dalam dada. Hmm. Maka dalam ayat ini telah mentazkirahkan tentang dosa orang yang tidak menjaga mata akan tetapi dalam ayat ini tidak ditetapkan balasan yang khusus. Ha? tidak di mukarrarkan, tidak ditetapkan balasan yang khusus bagi orang tidak jaga mata. Kenapa? Di sana ada rahsia. Kenapa? Di sana ada rahsia. Ini kerana orang ni dia ada dua jenis. Kan? Ha. Satu orang bila kita nak nasihati dia kita kena ajar dengan kita nasihat dengan sentap dulu. Kadang-kadang kena guna Wotan, tongkap dan sebagainya baru dia reti. Kan? Ha. Kena kena sergah, kena jerkah, kena dengan keadaan sentak. Ha, kena tegur dengan kasar baru dia baru dia bergerak, baru dia reti. Hmm. Ada orang macam tu. Ha. Hmm. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala tegur kan kami mengetahui pengkhianatan mata kamu. Ha. kalau kamu tak dengar juga, kalau kamu degil juga, kamu akan merasa balasannya dengan benar-benar nanti. Itu orang pertama orang orang pertama dia panggil orang yang mana gair mahsus orang yang tidak uh, yang tidak tidak ada his tidak ada apa ni orang panggil hissi uh, dia tidak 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 mudah terasa dia nak kena ketuk kepala dulu baru dia terasa satu lagi orang yang mudah terasa hisas punya orang orang yang mana mudah terasa orang sindir sikit dia dah terasa uh, jadi untuk dia tak perlulah pakai tongkat tak perlu pakai rotan dan sebagainya jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu kepada orang yang jenis kedua ni cukuplah bagi orang jenis kedua ni hanya Allah Taala sebut gitu je. Kamu jangan ma macam kitalah. Ah kita nak kita nak kita nak nasihat anak kita kan. kita bagi tahu anak kita jangan main-main ya. Ayat duk perhati lama dah. kalau anak tu jenis faham maka esok dia tak buat kerja tu. Kita hanya cakap macam tu jangan main-main ayat duk perhati lama dah. kalau jenis degil sikit kita nasihat macam mana? Jangan main-main. Eh? Nanti kena rotan nanti. Ha. Eh, orang atas dunia ni ada dua jenis. Tapi dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala yang sebut, Wallahu ya'lamu khainatal a'yun. Allah Ta'ala mengetahui pengkhianatan mata yang kamu. Dan Allah Ta'ala mengetahui apa yang tersembunyi dalam dada kamu. Maknanya, jangan kamu macam-macam. Kalau kamu buat, maka saza balasan kamu mengikut pergerakan dan perlakuan kamu kelak. Ha, itulah lebih kurang. Jadi dosa mata ni, tak jaga mata ni tidak ada balasan yang khusus. Kemudian tajuk seterusnya, tidak menjaga mata ini asal dan kesan dia adalah pada hati. Kesan dia dia pergi pada hati. Hazrat Akdas Mulana Ashraf Ali Tandu yang Ali berkata, dosa hati, dosa hati ni, dia bermula dengan nazrah, dengan pandangan mata yang tak dijaga. Ramai orang yang tak jaga mata sehingga mereka memandang kepada wanita gairah mahram dan juga kadang-kadang kepada amroh lelaki yang masih kecil yang tak ada janggut dan sebagainya mereka memandang dengan penuh syawat maka menyebabkan timbul desain dalam hati dia desain apa desain gambaran wanita gairah mahram yang dipandang tadi ataupun amroh tadi terukir ter okay dalam hatinya hmm. kemudian bila telah terukir dalam hati dia, terpantul dalam hati dia, memori tadi tersimpan dalam hati dia bila dia duduk seorangan, maka datanglah imajinasi, dosa khayalan. Ah ha, ini dosa yang paling teruk lagi tuan-tuan. Kadang-kadang orang terpaksa pelik celik mata untuk memandang. Kadang-kadang orang terpaksa pejam mata untuk memandang. Kadang-kadang orang buat dosa celik mata buat dosa. Kadang-kadang orang pejam mata pun buat dosa. Apa maksud pejam mata buat dosa? Maknanya dosa imajinasi. Dosa membayangkan kisah-kisah lalu. Kan? Dosa petang tadi dia tengok amoi entah mana di pasar. Beli sayur tadi. Balik rumah. Dia simpan dalam memori balik rumah sebelum atas katil. Dia duduk imajinasi. Pejam mata. Nampak macam murah khabar. Ha. Jadi dosa ini lebih bahaya lagi. Kan? dia mengambil kesedapan, talazus kesedapan daripada imajinasi yang timbul dalam hatinya. Maka disebabkan dosa hati itu sebenarnya datang disebabkan mata yang tak jaga tadi. Sebab itulah para fuqaha mereka telah menulis. Kalau satu orang tidur dengan isterinya, tengok dia. Para fuqaha telah menulis. Kalau jika seseorang itu tidur dengan isterinya, tapi gambaran dalam fikiran otak fikirannya adalah wanita lain. Nauzubillah. Dia bersama dengan isteri, tidur bersama isteri. Tapi ganja apa itu fikiran khayalannya, imajinasinya adalah wanita lain dalam fikiran dia. Maka sebenarnya orang itu telah berzina dengan wanita yang dia khayalkan dalam fikiran tadi. Nauzubillah, Allah mahfazna minhu. Itu besarnya dosa orang yang tak jaga mata, kemudian berimajinasi dalam fikiran dia. Dia tidur dengan isteri tapi dalam fikiran duduk loading. Entah artis mana dalam fikiran dia Entah artis wanita mana Alhamdulillah Maka seolah-olah dia telah berzina Dengan perempuan tadi Dia telah mencatat dosa zina dengan wanita tadi Kemudian tajuk seterusnya Tidak menjaga mata menyebabkan Wajah menjadi tidak bercahaya Wajah tidak ada nur Kesan daripada tidak menjaga mata Salah satunya adalah Wajah seseorang itu akan menjadi diwajibi nur tanpa nur tidak ada nur yang tampak di wajah dan mukanya. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda An Abi Umamah ta' anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tahaddum na absarukum aw la tahfazanna furujakum aw layaksifanna Allah wujuhakum. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis yang Abu Umamah radhiyallahu ta'ala anhu bahawa hendaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ha hendaklah kamu rendahkan pandangan kamu ataupun kamu jaga kemaluan kamu ataupun tidak Allah Subhanahu Wa Taala akan ubahkan rupa dan bentuk kamu. itu ancaman keras kepada orang tidak menjaga mata. Sama ada kamu jaga mata, dengan jaga mata tadi kamu dapat jaga kemaluan kamu. Kalau dulu kamu tak boleh buat, sama ada Allah ubah masakh rupa kamu dan tubuh kamu. Bani Israel dulu Allah Subhanahu Wa Taala pernah ubah Bani Israel kunu kiradatan khasiin jadilah kamu kira yang hina ha. jadi masakh ha. kan ubah tubuh ubah muka ini permulaan ibtidanya adalah daripada rupa kita tidak ada nur zulmat yang datang pada muka kita itu adalah permulaan beginning kepada apa kepada Allah Taala ubahkan wajah kita nauzubillah jadi menyebabkan Uh, tidak ada zulmat pada rupa dan wajah kita walaupun rupa yang handsome muka yang cantik pun disebabkan tidak ada nur pada mukanya maka mukanya tidak menjadi uh, tidak ada ronak tidak ada ronak bahasa urdu ronak mana tidak ada tidak ada apa panggil tidak ada penarik ha, muka tidak ada attraction di kurang macam tu apakah balasan uh, orang yang uh, mengelakkan diri daripada uh, uh, buruk pandangan apakah inam balasan kepada orang yang dapat menjaga diri dia daripada pandangan yang buruk barang siapa yang dapat menjaga pandangan matanya maka padanya di hari akhirat kelak akan mendapat dua inam dua penghargaan pertama setiap pandangan mata yang dia jaga setiap ketika yang dia jaga matanya berapa kali atas dunia dulu dia lalu di pasar-pasar lalu wanita bukan muhrim dia tunduk pandangan jadi setiap kali dia jaga hifazah pandangan dia maka setiap bilangan itu dia akan dapat ru'yatullah di syurga kelak dia akan mendapat didar Allah yakni melihat Allah Subhanahu wa taala dan inilah nikmat kemuncak dalam syurga kelak Allah majalna minhum Allah marzukna dan Allah berizkikan kita daripada orang yang dapat melihat Allah subhanahu wa ta'ala dalam syurga. Jadi ganjaran bagi orang yang dapat jaga, hifazah jaga mata dia di dunia dulu, maka setiap kali dia dapat elak mata dia daripada memandang perkara yang dari Allah, maka berkadarkan itu dia akan dapat melihat Allah. Yang kedua, yang pertama itu. Dan in'am yang kedua, penghargaan yang kedua, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan selamatkan matanya daripada mata yang menangis pada hari akhirat kelak orang yang dapat menjaga mata dua inam pertama setiap kali dia menjaga mata setiap kali itulah dia akan dapat melihat Allah Subhanahu wa taala di syurga kelak inam penghargaan yang kedua Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan matanya daripada mata-mata yang menangis pada hari kiamat kelak Kenapa pada hari kiamat kelak ramai mata-mata yang menangis seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ruya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ainin baqiyatun yawmal qiyamah illa ainun ghadat an muharimillah wa ainun yah, yahrithu fi yahrithu fi sabilillah wa ainun kharaja minha mithlu ra'si ra zubab min khasyatillah Diwakkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda setiap mata akan menangis pada hari kiamat Secara umumnya Nabi SAW bersabda Semua jenis mata-mata akan menangis pada kiamat Kecuali Melainkan Mata-mata yang pertama yang Tunduk Daripada perkara-perkara yang diharam oleh Allah Mana mata dia tidak memandang Mahram Allah wa'ali Apa yang diharamkan oleh Allah taala terhadapnya Yang kedua mata yang berjaga malam Di jalan Allah Orang-orang ha, yang mata berjaga malam uh, guard guard askar askar from from liner kita berjaga malam untuk menjaga sesempadan negara daripada diceroboh oleh musuh mata yang berjaga malam itu juga tidak akan menangis pada hari kiamat dan yang ketiga <coughs> ainun kharaja minha mithla ra'si zibab min khasyatillah mata yang menangis yang keluar air mata daripadanya walaupun sebesar sebesar seekor lalat mata tadi keluar air mata kerana min khasyatillah kerana takut pada Allah Subhanahu wa taala mata yang takut pada Allah Subhanahu wa taala begitu takut pada Allah Subhanahu wa taala paling kurang keluar air mata sebesar sebesar seekor lalat tuan-tuan pernah tak menangis kerana takut pada Allah dan keluar air mata tak besar mana sebesar seekor lalat saja apatah lagi air mata yang keluar mencurah-curah kerana takut pada Allah Subhanahu wa taala maka jenis tiga jenis mata ini tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala akan tidak menangis pada hari kiamat di kala mana orang lain semuanya akan menangis pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tajuk seterusnya dengan tidak menjaga mata ni kita hendaklah menjaga seboleh mungkin berhati-hati seboleh mungkin terhadap dosa tidak menjaga mata ni dosa buruk pandangan ini Ha. Jadi bagi seorang lelaki bukan saja dia kena hati-hati daripada memandang wanita bukan mahram. Malah kalau dia melihat wanita mahram sekalipun, mahramnya sekalipun dengan kalaulah timbul syahwat pada dirinya, maka hendaklah dia tidak memandang kepada hatta kepada mahramnya sekali. Demikian juga jangan dia memandang kepada amrad, budak-budak kecil walaupun lelaki. Ha. dengan pandangan syahwat. Hatta jangan sekali memandang kepada sama lelaki sekalipun sekiranya memandang pada lelaki tadi boleh mengkhayalkan syahwat. Nafsu syahwat pada dengan memandang rupa lelaki tadi akan menimbulkan nafsu syahwat. Maka dia akan mengelakkan dirinya daripada memandang hatta walaupun lelaki. Kalau pandang saja tak timbul tak ada masalah lah. Ha. Demikian muamalahnya dengan para wanita juga. Haan. Wanita ini bukan saja dilarang untuk memandang gaya mahram dia, Haan. bukan saja ditegah daripada memandang lelaki selain daripada suami dia, ayah dia dan sebagainya, malah dilarang juga pada wanita memandang pada sama-sama dia sendiri, sama-sama wanita sendiri memandang kepada muka dan wajah wanita yang mana timbul dalam hatinya untuk membuat masyarakat timbul dalam hatinya sebarang nafsu syahwat maka hendaklah mengelakkan diri daripada memandang wanita tersebut. Ha, kalau tak ada apa tak ada masalah lah. Tapi kalau sekali tengok timbul nafsu naik nafsu dan sebagainya maka hendaklah dia mengelakkan diri daripada memandang. Malah masyai kita berkata jangan sesekali kamu duduk bergaul dengan uh, Kenapa? amrod lelaki budak-budak kecil tadi kerana duduk bersama mereka lebih bahaya fitnahnya lebih bahaya daripada kamu duduk bersama dengan dua orang wanita gaya mahram duduk bersama dengan oh, lelaki amrod ini lebih bahaya daripada kamu duduk dua orang fitnah dia lebih baik lebih bahaya daripada kamu duduk dua orang dengan wanita gaya mahram tadi dan hikmahnya adalah hmm, Hikmatnya di sini kita nak bagi tahu kalau kita nak duduk dengan Uh, apa ni wanita ghair mahram dia banyak alangan banyak blocking bukan senang nak duduk dengan wanita ghair mahram ni orang tak kenal suku sakat bagaimana kita boleh nak duduk ha. ha. sebab itulah dia kata lebih dahsyat fitnahnya daripada kita duduk bersama dengan amrad demikian juga para wanita tadi bukan saja ditegah daripada melihat nah, lelaki kenapa duduk nak duduk kongkol nak duduk uh, berkhaluat dengan seorang lelaki itu banyak alangannya berbanding dengan duduk sama-sama wanita. Ha, senang saja nak duduk sama-sama mereka. Akan tapi kalaulah dalam hati seorang wanita tadi timbul bahaya terasa nafsu syahwat bila duduk sama-sama mereka sekalipun ha, menyebabkan boleh terjebak dalam dosa dan sebagainya maka hendaklah terbaiknya hendaklah menjauhkan diri daripada daripadanya seperti mana kita menjauhkan diri daripada laki-laki Jangan sekali mengungkapkan pandangan. Menghadapkan pandangan kepada mereka. Dan mengelakkan diri daripada berbicara dengan mereka. Akhir sekali, tuan-tuan, Allah SWT dengan tidak menjaga mata, sebesar gajah, gajah, sebesar-besar gajah pun boleh, uh, boleh, apa itu, boleh, uh, kakinya boleh tersadung. Kaki gajah pun boleh tersadung kalau tak jaga mata. Uh, itu tajuk dia. Seseorang yang mana telah menjadi adat kebiasaan tidak menjaga mata, Maka orang ini susah untuk menjaga kemaluannya. Syaitan akan menipu, menoda kita dengan pelbagai cara yang ajib. Syaitan kata pada kita, kamu tengok sekali je. Ha. Bukan syaitan kata, kamu just tengok je, bukan buat apa pun. Syaitan noda kita, dia kata, kamu just tengok je pun. Sedangkan tengok ini, lihat inilah maksudnya. Bukan lihat ini adalah mukaddimahnya pandangan pertama itu mukaddimah. Syaitan kata tak apa kamu lihat je pun bukan tangan kamu raba pun. Kan? Sedangkan pandangan itu adalah mukaddimahnya, permulanya, pembuka bicaranya. Zahirnya walaupun seorang itu betapa besar, hebat wali Allah dia sekalipun, betapa sahibu istiqamah dia sekalipun, akan tapi kalau dia tidak menjaga mata, satu hari satu hari sudah pasti kakinya akan terpeliuk satu hari sudah tentu kakinya akan tersadung dia akan jatuh dalam tipu daya syaitan fali azubillah Allah selamatkan kita semoga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita anak isteri kita masyarakat kita seluruh umat daripada dosa tidak menjaga mata jadi betapa besar je nuksanat kerugian orang orang yang tidak menjaga mata ni tuan-tuan kita nampak lekeh saja mana tahu disebabkan dosa tak jaga mata lah hari ini menyebabkan kita semakin hari semakin jauh menyebabkan kita ada banyak blocking halangan untuk kita jumpa dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala menyebabkan kita tidak dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan kebaikan yang besar-besar disebabkan dosa mata ini maka hari inilah kita sama-sama bertaubat sama-sama istighfar pada Allah Subhanahu wa taala untuk pihak kita untuk pihak umat Nabi sallallahu alaihi wasallam umumnya dan khususnya bagi umat masyarakat Malaysia kita yang mana hari ini kita terjebak kita terperangkap dalam wabak perangkat dalam musibah yang ditimpa Allah Subhanahu wa taala lantaran dosa-dosa kita kata Allah Subhanahu wa taala zahara al-fasad fil al barri wal bahr fa bima kasabat aydin zahirnya kerugian kefasadan kerosakan di atas muka bumi ini tak kisahlah fasad itu daripada musibah ke bencana ke wabak ke penyakit ke apa saja itu disebabkan tangan-tangan kita yakni dengan ganga kata lain disebabkan dosa-dosa kita. Dosa tak kiralah dosa mata ke, dosa telinga ke, dosa tangan ke, dosa lidah ke, dosa hati khial imaginasi, semua dosa itu boleh menyebabkan kita di diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan bacaan khatam kewajiban tadi dengan sedikit sebanyak bacaan kitab timbul nadmah penyesalan rasa malu dalam hati kita kerana selama ini kita tak jaga mata kita selama ini kita mendurhakai membuat maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala tak jaga mata kalau dapat jaga mata tak dapat jaga khayalan pula banyak yang kita kekurangan ke, ke apa ini ke, banyak kekurangan keaiban kita pada Allah jadi kita bertaubat kepada Allah Wa Taala.